Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kali ini saya nak berkongsi tentang QFR, Quality Fund Review, yang kita boleh dapati di dalam PMO. Sebagai pelabur, kita boleh masuk dalam PMO dan kita boleh dapatkan laporan ini. Kalau kita tak pasti, kita boleh cari unit trust consultant kita untuk minta tunjuk ajar dekat mana laporan ini berada. So, musuh yang pertama, kita dapat informasi tentang apa yang telah berlaku. Kalau ni quarterly report, maknanya sukuannya kita akan dapat tahu apa yang telah berlaku dalam sukuan yang lepas, dalam 3 bulan yang lepas. Kita juga dapat informasi tentang apa yang berlaku sekarang ni, what's new, apa yang tengah berlaku sekarang dan what's next. Apa yang akan berlaku selepas ini berpandukan pada apa yang berlaku sekarang. Dia lebih kurang pada prediction ataupun jangkaan. So kita juga dapat informasi tentang perbandingan antara region, contohnya domestik Malaysia dibandingkan dengan APEC. APEC ni adalah Asia Pasifik, bandingkan dengan ASEAN, ASEAN adalah negara-negara ASEAN dan juga global. So kita dapat informasi ni dalam tabel ni. Juga kita dapat ulasan pasaran yang saya sebut tadilah ke semua region tersebut. Juga kita dapat ulasan bond, pergerakan bond, mata wang dan juga market outlook seperti ini. Ini adalah report je. Ini adalah list dana-dana yang ada di dalam report ini. Kalau setiap dana dia direport di dalam satu muka surat, dilaporkan dalam satu muka surat. Jadi apa yang kita boleh dapat informasi di dalam laporan ini, kita boleh dapat informasi mortality, maknanya turun naik dana itu cepat atau lambat. Kita boleh pilih yang cepat, kita boleh pilih yang lambat, kita boleh pilih yang sederhana semasa kita membeli. Kita juga boleh dapat informasi adakah dana ini pernah menang apa-apa anugerah. Kita juga dapat informasi adakah dana ini beli pulangan, yang sentiasa beli pulangan, ataupun dia boleh beli pulangan tapi kita kena cepat jual ataupun beli. Informasi ini boleh didapat di sini lah. Juga dana ni dikategorikan macam mana, long term atau mid term, sederhana ataupun jangka masa panjang. Lepas tu kita juga dapat informasi bilakah dana ni diterbitkan. Apakah bilakah report tahunan kewangan dana ini dikeluarkan. Dia dapat informasi ini di sini. Kita juga boleh dapat tahu informasi tentang berapa besar capital, berapa besar duit dana tersebut. Juga berapa banyak unit yang ada dalam dana ini. Kita juga dapat informasi tentang rekod dana ni dalam bentuk table dan bentuk nombor lah. Ataupun kita boleh juga merujuk pada graf. Siapa yang suka melihat graf kalau kita nak tengok performance dana ni. Lepas tu kita juga boleh dapat informasi di negara mana dana ini dilaburkan. Juga informasi sektor mana dana ini dilaburkan. Adakah energi, adakah komunikasi, adakah industri dan sebagainya. Juga kita dapat informasi tentang apakah company-company ataupun saham-saham yang dilaburkan. Syarikat-syarikat mana yang dilaburkan juga dapat dalam informasi ini dalam laporan ini. Dia akan melaporkan 5 yang top, 5 yang paling utama. Dalam satu dana biasanya mengandungi banyak saham, tetapi yang ini adalah yang 5 yang utama, yang besar persentage dalam dana tersebut. Kita juga dapat informasi tentang dividen, juga informasi tentang berapa peratus pelaburan itu dibuat di domestik, berapa peratus di luar negara dan berapa peratus dalam money market. Informasi itu boleh dapatkan di sini. Tapi ini agak teknikal dan banyak informasi, banyak bahan bacaan. Kalau kita rasa benda ni agak rumit, complicated, kita boleh saja rujuk kepada konsultan kita untuk mendapatkan informasi dana yang kita sedang beli ataupun informasi bagaimana kita nak memilih dana
bila kita baru bermula untuk membeli, ataupun daripada dana mana kepada dana mana kita boleh buat switching, buat tukaran. Ini pun juga kita boleh rujuk kepada unit trust consultant kita ataupun perunding unit amanah kita. Mereka biasanya akan merujuk pada laporan ini untuk membuat pilihan. Itu saja daripada saya. Semoga informasi yang saya kongsi ini dapat bermanfaat kepada yang mendengar. InsyaAllah.